of variance yang mana, so have a bit of recap from what you have learned. Kita dah tengok analysis of variance for equal sample size as well as for unequal sample size. Okay, so we have go through this exercise, and then our interest in running the analysis of variance is actually to see is there any difference in the equality of the mean. Ada perbezaan mean atau tidak, because in analysis of variance we are dealing with a number of treatments. More than 2 treatments atau more than 2 factor that we are interested atau more than 2 brands. So that is why kita buat analysis of variance, okay, in order to see the equality of mean. Kalau dalam chapter 3 awak cuma ada satu population atau satu sampel, so you test whether the mean equal to a given number. Chapter 4 awak belajar about two population. So testing on 2 population, then we select 2 group of sample. So kita test ada sama atau tidak kedua-dua sampel. But in chapter 5 we are dealing with more than 2, that is 3, 4, 5 and so on. So in order to see the equality of the means, we have to run the analysis of variance. So kita buat dia punya equality of the mean. This is an example for the solution of example 1.8. Yang mana dia punya steps involved is the same. The first one, taking your H0 and H1, okay, and then kita tengok apa dia punya alpha, and then we see what we call it, dia punya test statistic, whether you are going to use the F test or also the P value, and then the decision, check your rejection region, and then so excuse me, whether you are going to reject or accept the null hypothesis, then make your conclusion. So ini adalah standard way in how you are going to run and to make decision. Okay, standard way in making decision whether to reject or accept the null hypothesis. So dia ada lagi satu cara, if you don't want to use the what we call it, kalau awak tak nak tengok dia punya rejection region or acceptance regions, kita ada this one, by using confidence interval. Okay, so kita dah tengok example 1.4, soalan dia kata test by using significant level of 0.05 whether there exists significant difference between the treatment for aggregate 1 and aggregate 5, meaning that this is multiple comparison. Kita tak nak test ke semua mean tu sama or not. First step awak test ada perbezaan tak between mean untuk treatment pertama, treatment kedua, treatment ketiga, treatment keempat and also treatment ke-5. Okay. So awak test yang ini and then dapat reject H null, meaning that at least 2 of the means are not equal. So we extend the testing by tengok mean mana yang tak sama. So we do the multiple comparison. Test the hypothesis for the pair of comparison, meaning that you test mu I tolak mu j equal to 0 versus mu I minus mu j does not equal to 0 for all I that is not equal to j. So test statistic by using T distribution and then kita akan reject dia punya H null if the test statistic falls in the rejection region. Okay. So another way, kalau tak nak guna this one, if you don't want to use this, what we call it, ini apa ni, PDF draw, okay. If you don't want to use this test statistic, so kita tak nak tengok dekat mana dia punya rejection region or acceptance regions. So salah satu cara, another one is by using confidence interval. Okay, method 2. So meaning that for this particular things, awak buat dia punya hypothesis testing sama je. Dia punya yang berbeza dekat step this one. Okay, this is the step that is not going to be the same. Okay, dia berbeza dekat situ. So rather than using the test statistic T equal to y bar 1 minus y bar 2 and so on, kita akan menggunakan confidence interval. So macam mana nak tahu kita reject H null? If the confidence interval contain 0, kita akan reject the null hypothesis. Or otherwise, if the confidence interval does not contain 0, we will accept the null hypothesis. Okay. So
take a look at this one by using confidence interval. 100% 1 minus alpha confidence interval on mu1 minus mu5 is by using this formula. Yang ini ada formula yang saya letak dekat dalam, what we call it, dekat dalam, sekejap aku salah buka ni. Dekat dalam this one. Chapter 5. Analysis of variance. Barulah betul. Okay. So kita dah tengok dekat dalam this one dalam nota. Okay. So 100% 1 minus alpha confidence interval. Okay. In the difference. Okay. In the difference of the treatment level is by using this formula. Okay. So menggunakan formula ni. And then kita buat multiple comparison. Buat multiple comparison meaning that kita dah test terdapat perbezaan mean. There exists a difference in mean. So kita dah buat test ni and then kita dapat reject H null. Meaning that our conclusion based on H1. At least 2 of the means are not equal. So the persoalan is mean mana yang tak sama. So kita buat multiple comparison. Okay. So kita run dia punya tu dengan multiple comparison. Kita dah buat dapat reject H null. Okay, reject H null, conclusion kita based on H1. So ada terdapat perbezaan. At least 2 of the means are not equal. So we do the multiple comparison menggunakan this one, test statistik. Okay. So salah satu cara kalau awak tak nak guna test statistik tu, this is the first method. By using the test statistik dapat negative 1.41. Okay. Sebenarnya saya prefer guna ni, test statistik ni rather than using the confidence interval. So I will be much more emphasize on you to use this kind of test statistic in order to make a decision, to come to a decision whether to reject or accept the null hypothesis. So since there is an alternative, if you don't prefer to use this one, you can also using the confidence interval. Okay. This one is applicable only on multiple comparison. Meaning that kalau kita nak tengok mean mana yang berbeza. So you run the hypothesis testing, dia punya step involved is the same. The first one, list down H null and H1. Okay. Sekejap saya turn share screen to my iPad. Okay, multiple comparison, slideshow, concurrent. Kenapa dah pula? Tak jalan. Okay, so from current. Kita masih dengan soalan ni. Okay. Test using significant whether there exists significant difference. So kita masih nak whether there exists significant difference, aggregate weight and aggregate 2. So awak buat dia punya hypothesis testing. Okay. So you did the hypothesis testing for this one, dapatkan dia punya Anova Table and ini adalah method 1. Okay. Refer test statistic. Okay. So dapat accept H null, there is no difference antara aggregate 1 and also aggregate 2. Then solution method kedua, this one serve as an alternative. Okay, if you don't want to use the t-test statistic. Okay. So nak menjawab persoalan
tadi nak menjawab persoalan, okay, any difference, okay, in aggregate 1 and 5. Okay. So menggunakan metod kedua ni sama je. First, list down your H null and also H1. H null mu1 equal to mu5 versus H1 mu1 does not equal to mu5. Okay. So the step are the same. You list down the H null and H1. Then awak kira alpha here equal to 5%. So step ketiga ni yang berbeza. Calculate the confidence interval in the difference of means, treatment means. Okay. Treatment means. That is using the formula, using the formula y bar 1 dot minus y bar 5 dot ayah okay, plus minus t alpha per 2 n minus k s set 2 per n. Okay. So you calculate this one, this confidence interval. So yang berbeza adalah kat step ketiga. Kita tak nak apa nama? Kita tak nak menggunakan dia punya test statistik, T test statistik. So we make use of the confidence interval. Okay. So by using the confidence interval, the contrast is not significant. By using the confidence interval, syarat dia ni okay. Awak tengok kira y bar 1 ni dapat T alpha per 2 is T 0.025 and awak adalah 30. Okay. 30 tolak 5. Okay. So dapat T 0.025 25. So refer table of T statistik, dapat T sama dengan negatif 2.060. So masukkan dekat dalam formula ni. Yang ini daripada Anova Table, y bar 11 dot 553.33 tolak 610.67 tambah tolak negatif 2.060. S sama dengan set MSE. That is square root 4961 set 2 per n sama dengan 6. Okay. We have all this information. S sama dengan square root of MSE. M sama dengan 6. Yang ini refer Anova Table. So masukkan dekat dalam formula ni. Kalau awak kira, akan dapat dia punya confidence interval sama dengan negatif 114, okay, 0.68 dan juga 26.43. So kalau buat garis nombor dia, this one, negatif 114.68 dan dekat sini 26.43. So kalau tengok garis nombor ni, dia ada yang positive number dan negative number. Betul or not? Betul. Okay. Ai. Haji semangat. Siapa yang jawab tadi? Nabid eh? Sabit, belum makan ke? Ke puasa 6? Baru bangun. Bangun. Ai, memuta daripada pagi tadi. Buat apa? Main PUBG ke mana tadi? Menang kalah? Tengok K-drama. K-drama. Alah Nabid. Patutlah gambar dekat ni. Dekat apa nama? Dekat hutan seorang-seorang layan K-drama punya. Tak ada. Cerita baru tu. Law school. Law school. Ya ke? Bukan mouse. Tengok mouse lah. Best sikit. Psikopat. Ini tengok cerita jiwang-jiwang.
Mana ada. Sambung cik, sambung. Okay. Panjat aku nama Nabi tengok kau ikut drama. Alah. Tak gentle. Okay. So, kelas. Negatif 114 dan juga 26.43. Kosong included in this one. Okay. Antara negatif dan juga positif, mesti somewhere in here ada kosong. Okay. Syarat guna confidence interval ni, bila kita nak reject H-null, yang ini atas ni dah ke belum? Ke nak salin dulu? Sebab saya nak padam kalau dah. Saya tengah salin or not? Oi, aku tanya soalan ni. Dah. Ada yang tengah salin? Kalau nak salin, saya bagi salin dulu. Sebab saya nak padam yang atas tu, saya nak tunjuk bila kita nak reject H-null atau bila kita nak accept H-null. If gunakan confidence interval. Khairunisa Izzati, are you done or not? Dan binti Nizar? Dah. Syakirin? Dia jerawat dah tumbuh. Budak-budak ni on je ke? Lepas tu pergi beraya. Tak ada seorang pun jawab ni. Ya, dah ya. Oh ya. Dah. Yang lain-lain dah So I can I can padam. I can erase the one that I write on top of the slide. Okay. So let's speak with the slang of Europe. So this one can be deleted. So from here, kalau tengok dari sini, dia punya syarat, okay. The criteria, okay. If the calculated confidence interval, okay, include 0, then you will reject H-null. Okay. Then if the calculated confidence interval, okay, does not include 0, then include 0 terbalik. Include 0, we will accept H-null. Okay. Accept H-null. Okay. Reject H-null if the calculated confidence interval does not include 0. So, kalau dalam kes ini, okay, 2 tadi alpha sama dengan 5%. Okay, syarat pertama H0 mu1 equal to mu5 versus H1 mu1 does not equal to mu5. Okay. So ini adalah syarat dia. Kita akan reject H0 if the calculated confidence interval does not include 0. Tapi saya kira confidence interval saya, the value that I get is negative 114.68 dan juga 26.43. So antara negatif dan positif mesti ada kosong dekat tengah-tengah dia. Somewhere in there. Adakah kita akan reject atau accept H0 in this case? Oi, aku tanya soalan ni, dia tidur je suka semua. Senyap je. Rohaizi, reject or accept? H0. Accept. Accept. Siapa yang jawab? Yaya kata accept. Yang lain-lain setuju dengan Yaya. Diana binti Hamidun. Bukan saya. Oh, siapa yang jawab? Okay, the smart guy. Kuba. Accept or reject? Kuba pula. Kati Resan lah. Silap. Kati Resan, accept or reject? Accept. Okay. Yang lain-lain? Accept, okay. We are going to accept. Sebab this one. 0 include in the this one. If the calculated
confidence interval include 0. So kita akan accept as null. Decision accept as null. So sama je kalau macam guna t-test. Decision dia tetap sama. Cuma cara awak nak terima atau reject, either the cara awak nak accept atau reject tu depends on test statistik. So dia ada banyak cara sebenarnya test statistik. Boleh guna p-value, boleh guna, tapi in this case kita tak boleh guna p-value sebab dia unequal, dia apa nama? Sebab kita nak compare dua means. So multiple comparison awak boleh guna confidence interval and also t-test. Tapi kalau untuk test lain boleh guna equality of the mean, boleh guna f-test atau p-value. Okay. So itu dia punya ni. Accept as null. Then step ke-4, this one accept as null. So step ke-5, conclusion based on as null. That is, kita boleh kata there is no significant difference, okay, in the mean of wah tak muat dah pula. Salah main orang mesti aku ini. Conclusion, okay, conclusion based on H null. So the conclusion that you can make, there is no significant difference, okay, in the mean of aggregate 1 and aggregate 5. Okay, tak ada beza pun sebab kita accept the null hypothesis. Okay, dapat aggregate 5. Okay, dapat? Elia? Faham? So ini cara alternatif. If you ask me, honestly state, I prefer if you use the t-test. Sebab itu yang standard yang kita dah gunakan since chapter 3, 4 and chapter 3 and 4. Okay, but it will be up to you. Nak guna confidence interval pun okey jugalah. Calculation dia tak ada lah so much different between using the t-test. Sebab dia back to back, pusing-pusing sama je. Dan? Ada soalan tak? So siapa yang nak salin, saya bagi salin. Norfadilah Tasha. Apa nama Norfadilah Tasha? Saya cek balik tadi nama awak tak ada pula dalam saya punya SNP. Hah? Hari tu dah isi borang pertukaran section Tapi Dr. T tak sign pun. Dr. T tak sign, should be dalam ni saya punya ni lah. Dr. T tak reply pun. Dr. T tak reply meaning that awak tak hantar lah dekat admin. Tak hantar pun. Tapi masa awal-awal memang dalam kelas saya dah kan? Ya. Okay. Sebab tadi saya check tak ada pula nama kau. Tapi tak apalah. In this case kalau tak ada, tengok nanti dekat mana nama awak. Kalau dalam Dr. T nanti saya just pass markah ke dia je lah kot. Okay. Kadang sistem tu pelik juga. Sebab tak buat apa-apa tiba-tiba berubah. Itulah. Itu dah ni. Dan ada nama yang section 4 masih maintain dalam section saya. Padahal dia orang dah tak ada dah. Waduh, macam mana exam tu? Tahulah. Korang tak bakal je lah. Masalah sebab dah MCO ni semua ni tak ada dekat sini. So tak boleh nak jumpa. Contohnya macam Muhammad Azri. Dia kata dah tukar section 4 tapi nama masih ada dalam ni. Nur Arif Ikhwan ni kenal. Yang ini semua budak-budak ni. Mahendra. B012. That mean your junior ni. Adam Aminullah. Adam Aminullah ni wujud tak? Budak ni. Is anyone kenal Adam Aminullah? Kat dalam Yulen pun ada tapi dia punya midterm tak ada pula dia hantar.
Tengku Riana lagi satu. Tengku Riana Izwani binti Tengku Sariful Bahari. Panjang betul nama. Okay, dah dah. So kita akan buat exercise. Make sure you prepare your Excel. Then kita akan tengok exercise on this analysis of variance. Done? Roizy done? Done. Done. Dah. Bit done, Bit. So hopefully everyone is done. Done lah semua? Okay, if you are done. Hafizah done? Khairul Imran? Done. Done. Okay. So if you are done, let's take a look at exercise on chapter 5. Saya nak awak familiar in using Microsoft Excel. Okay. So exercise 1. Kita take a look at this exercise. Okay. Chapter ni masuk dekat dalam, asalnya masuk kot final. Yang dah masuk dalam midterm tak masuk final nanti. So yep. Nanti masa nak dekat final lah, saya bagi tahu which chapter to be included. Okay. So exercise 1. Exercise 1. Okay, 6 different machines are being considered for use in manufacturing rubber seals. The machines are being compared with respect to tensile strengths of the products. A random sample of 4 seals from each machine is used to determine whether the mean tensile strength varies from machine to machine. So the following are the tensile strengths measurement in kilogram per square centimeter multiplied with 10 to the power of -1. Okay. So perform the analysis of variance at the 0.05 level of significance and indicate whether the mean tensile strengths are differ significantly for the 6 machine. Okay. Construct a 95 confidence interval for the mean tensile strengths and construct a 95% confidence interval for the difference between mu4 and mu3. So dia kata satu company ni dia nak test 6 machine. Dia ada 6 machine that is to produce rubber seal. So dia nak tengok dia nak compare the production of each of this machine with respect to the tensile strengths of the product. So dia ambil 4 sampel dari setiap machine. Dia kata ada 6 machine. So this one. Ada 6 machine and then setiap machine dia ada 4 sampel. Okay. So from here dia kata perform the analysis of variance untuk tengok whether the mean tensile strengths differ significantly for the 6 machine. So then construct 95% confidence interval and construct a 95% confidence interval on the difference of mu4 and mu3. Okay, tengok dekat data dia bagi ni, N kecil berapa dan K berapa? The first question. N kecil 6. N kecil 6. Salah. N kecil apa? N kecil refer kepada replicate. K refer kepada treatment. So N kecil berapa? Anyone? 24. Salah. 4 kecil. 4. N kecil 4. K 6. K 6 So ini ada 6 treatment. Selalu kan kita letak dekat sini. Awak letak treatment pertama, treatment kedua, treatment ketiga, treatment keempat. Tapi ni dia terbalikkan data tu.
treatment dia letak dekat atas dan dia punya replicates, yang ini adalah replicate sebab setiap satu mesin tu dia ambil dia punya setiap satu mesin dia ambil 4 sampel. That means dia replicate sebanyak 4 kali. Okay. So this is your sample atau replicates. So kena tahu soalan dia susun-susun data tu boleh jadi berbeza. So this adalah dia punya replicates. So kita nak test soalan pertama, dia kata perform the analysis of variance and indicate whether the tensile strength differ significantly for the 6 machine. Meaning that for soalan pertama tu awak nak test adakah mu1 sama dengan mu2 sama dengan mu3 up until mu6. Okay. So this is the test that we are interested. So macam mana nak jawab soalan satu? For the equality of the mean, what are the first thing that you have to do? Buat apa? Guna Anova ke? Oh wah, ya suara macam dah nak meninggal je. Rasa macam tu nak baca apa nama syahadah dekat kau punya telinga ni. Okay, guna analysis of variance. Masukkan data ni dekat dalam Excel awak and then show to me dia punya output. Cuba Dah buat. siap. Dah siap, cuba tengok ya. Dapat berapa? Okay, Share screen. Okay, jap. Yang lain-lain kalau belum key in data. Tunggu jap ya. Saya tunggu yang lain key in data. Ya dah siap. Yang belum siap cuba key in the data in Excel and then Share ke? nanti dulu. Tunggu yang lain. Ni dulu. Yang lain masukkan. Fahmi, Kirin, Hansheng, Yankit and everyone try key in the data in your Excel and then show me what will be the analysis of variance that you get, the Anova Table. Kena tengok datanya dia susun macam mana. So that is why you should know how to place this data in Excel. Oh, Hadi dah buat? Tengah buat? Dah. Dah juga. Ada lain? Etilesan dan Fahmi dan Isyamuddin, Adib Naim. So saya bagi masa kejap 2 minit, key in the data and then show me the output. Okay.
Done? Okay, Yaya, share screen. Okay. Nampak tak? Tak. Sekejap Okay, nampak. Ni. Dah ke? Dah, tapi salah. Ah? Apa yang salah? Ya. By column ke doktor? By column. Oh, Sebab by color. Sebab? data awak treatment ada 6. So faktor yang kita tengok adalah treatment. That is 6 machine. So should be by column. Sekejap Yang lain dapat berapa? Betulkan sikit je tu doktor. Sekejap This one. So data awak macam ni kan. So yang ini machine ni adalah yang ini adalah machine awak punya faktor. Okay, this is machine. Kita ada machine 1, machine 2, machine 3. Dan yang ini adalah awak punya dekat apa nama dia? Dekat kolom ni adalah dekat row ni adalah awak punya replicate. Okay. So yang ini machine sebagai dia punya treatment. So in this example kita ada n kecil sama dengan 4. Sampel kita sama dengan 4, K sama dengan 6. So N besar yang sama dengan 4 kali 6, 24. Okay. So dapat So ni. So kalau nak run Anova, pergi dekat data atas and then ambil data analysis. So data analysis akan ambil Anova single factor. Okay. So input data range, select awak punya data 17.5, 16.4 apa benda semua. Okay. So group the data, this one. Kenapa tak keluar dah aku punya ni? Ching. I can't do the share screen right now. Windows 7 window open. Analysis of variance. Waduh, hai mana dah pula dia punya ni. Share screen. Oh, saya tak boleh nak tunjuk dia punya ni lah. Dia punya apa nama, pop-up window. So awak ambil data analysis, Anova single factor, okay. Masukkan awak punya input data range and then group by column. Okay. So group by column. Then letaklah dia punya output. Dia punya ni, pop-up window tak boleh nak ni. Kalau nak share. Klik OK. Anova input range must contain at least one data point. Okay. This one. So akan dapat summary statistik dia. Okay. You are going to get this one, output dia. So kita nak berminat this one. Machine pertama kolom 1, machine kedua kolom kedua, machine ketiga kolom ketiga sampai kolom yang ke-6. So ini adalah dia punya, sebab kita ada 6 machine, so 6 treatment. Okay. Then you are going to get this analysis of variance punya table. Okay. So dapat Ya, dapat ya? Dah betul kan? Dah. Dah. So yang lain dapat?
Nabi tunjuk screen. Malu je. Ha? Malu lah. Malu, apa malu? Geli lah dia. Zaman sekarang kau dah tak perlu nak malu dah. Dah ada confident level. Share. Ha, share. Dapat sama tak? Roy sama tak dengan saya? Sama. Sama okay. So tengok Nabi dapat sama tak? Okay, F 0.9, T23, so on. Okay, 5.33. So bagus Nabi dapat sama. So kena faham treatment kita adalah machine. Kita nak test 6 jenis machine. So kalau awak tengok dekat summary statistik tu, mesti ada sum, average dan juga variance untuk 6 machine. So that's why kena hati-hati. Dia banyak sangat tricky in statistik ni sebenarnya. So that's why tadi awal-awal saya tengok K berapa, N berapa. So that you know yang mana adalah awak punya treatment dan yang mana adalah awak punya replicates. So yang lain dapat tak? Hansheng dapat? Yan Kid? Elia? Priscilia? Did everyone get the one output that we are interested? The Anova Table? Hai, senyap je dulu dah lain. Azizul Hakimi. Korang ni on je ke lepas tu tak muncul? Dapat doktor. Okay, Azman. Azman bin Abdul Razak. Hafizah dapat Ketirasan. Get it or not? The same with Nabid and me. So, this is the output that we are interested. Dapat, okay. So I hope everyone is dapat. The one that we are interested is this one, 6 jenis machine. So 6 jenis machine, you get the sum and also the average. So this summary statistic is needed sebab nanti kita nak guna untuk calculate dia punya confidence interval. Okay, because this one 6 machine are the factor that we are interested. So you get F test yang kita berminat dan juga P value and also F creep untuk this example. So berbalik kepada slide, dia punya soalan adalah soalan first dia kata perform the analysis of variance at the 0.05 level of significance and indicate whether there exists a significant difference in the mean H rate for the 4 level of RFA. For the 6 level. Okay. For the 6 machine. Aku salah baca soalan tadi. Perform the analysis of variance of the significant relevant, indicate whether the mean tensile strength differs significantly for the 6 machine. Okay. So cuba buat soalan satu. Test the analysis of variance, the equality of mean. So yang lain ada soalan tak untuk Excel? Dapat or not? For the Excel. Hopefully yang lain dapat So kita nak menjawab the first question. Share PowerPoint. Share screen. Tak fokus. Okay. So kita nak menjawab soalan A. Dia kata for the 6 machine, awak dah run the Anova Table. So you already run the Anova Table. Then we want to jawab the soalan. Okay. So solution soalan yang pertama. Testing on the equality of the mean for all 6 machines. Okay. So step pertama, nyatakan your H null dan juga H1. Okay.
So testing on the equality of the mean. H0 mu pertama, mean machine 1 equal to the mean for the machine 2 equal to the mean of machine 3 equal to the mean of machine 4 equal to the mean of machine 5 and equal to the mean of machine 6. Okay. So the alternative at least 2 of the machine, okay, will have different mean. That is the alternative. So step kedua apa? Significant level. Berapa? Significant level. 0.05. Okay, betul. 0.05 atau 5%. Okay. Step ketiga. Step ketiga apa? Alpha. Alpha dan step 2. Betul jawapan kecerdasan. The third step. What should we put in there? Test statistic. Okay, betul. Test statistik. Okay, guna apa? F. F, test atau apa? Oh, ya tahu apa? Anyone? Or what? If you are not interested with using the F test, there is also another alternative way. We will see the test statistic based on the value of P. Betul Rohaili. Atau guna P value. Okay. So for this one, refer Anova Table. Okay. So refer Anova Table. Katakan saya guna F test. Okay. On the Anova Table dapat sama dengan berapa? Refer Anova Table balik dapat berapa dia punya F test? 0.3068. 0.3068. Okay. 0.68. Atau kalau guna P value, berapa nilai P value? 0.9024. 0.9024. So, F test kita akan compare dengan F table. Okay. Compare dengan F table dan P value ni pula kita akan compare dengan alpha equal to 0.05. Okay. So F table, berapa nilai F daripada table? Kalau kita nak compare. Compare dengan F alpha, okay, V1, V2. That is F 0.05, V1 sama dengan K tolak 1, N besar tolak
K. So bear in mind K awak sama dengan 6, N kecil sama dengan 4, N besar sama dengan 24. So boleh ambil F 0.05, 6 tolak 1 is 5, 24 tolak 6, 4, 5, 6, 18. Okay. Cuba tengok sama dengan berapa atau boleh tak refer dekat apa nama dia? Anova Table for this one. Can you refer to the Anova Table? Yang F street tu ke? Boleh? 2.7729. Ya betul, 2.27729. Okey. Sekejap 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, kalau awak prefer, okay, sama dengan 2.77 dekat dalam ANOVA. Okay. 27729. Okay. That is F crit, okay, in ANOVA Table. So decision, kalau awak tengok dekat sini, F crit adalah 2.77. Okay. So dekat sini adalah awak punya rejection region. Okay. And sini acceptance region. So 0.30 somewhere in here. 0.3068. Reject or accept Ashna? Decision. Reject atau accept? Accept. Okay. Accept Ashna. Okay. So sama juga kalau guna P value, reject, okay, H null if P value less than alpha. So awak dapat yang ini 0.9024 lebih besar daripada 0.05. So accept H null. So kalau tengok keputusan dia pasti sama. Either awak guna P value atau awak guna F test. Okay. So yang kelima, conclusion, because we are accept H null, the conclusion will be based on H null punya statement. Ada different or not? Based on H null. So based on H null meaning that we are 95% confidence, okay, that there is no significant difference, okay, in the mean. Soalan dia mean apa ya? Doi, gatal rambut aku. In the meantime, let's see and indicate whether there is significant in the mean, not in the mean of the H rate. In the mean tensile string. Okay. In the mean of tensile string produced by all the 6 machines. Produced by all the 6 machines. That mean tak ada beza pun antara mean tensile string yang dihasilkan oleh machine 1, machine 2, machine 3, machine 4 and machine 6. Okay. That is the result that we gain from the, what we call it, analysis of variance. So yang nak salin boleh salin.
Cik Dan. Jap. Jap, salin dulu. Dah. Yang lain Dan. Zakuan. Dah balik dari pantai. Dan yang lain. Kamal. Ahmad Kamal bin Uthman. Azrul Nazmi. Dan Dr. Dan. Dan Fahmi bin Miswan. Kodekan kita Muhammad Fahmi bin Miskun. Ni Fahmi bin Miswan. Muhammad Adib Naim. Mana Adib? Sedap je, senyap je. Kau on je Adib Lepas tu kau tidur. Ain ada dua. Malu tu. Kan semua orang pun malu. Kau jadilah macam Alif Syukri tu. Penuh confident level. Zaman sekarang tak payah nak malu-malu lagi dah. Orang malu sentiasa rugi. Dia kalau apa benda semua tanya je direct. Okay. Kalau dia tak faham ke, terlaju ke apa ke. Syafiq Dan. Syafiq Kal. Dan or not? Dan. Okay.
Okay, so dah semua. Senyap je lain. Okay, soalan kedua dia kata construct 95% confidence interval for the mean tensile strings. Okay. A random sample of P-cell from each machine is this. So, okay, maksudnya awak kena dapatkan 95% confidence interval untuk mesin 1, mesin 2 up until mesin 6. Okay, for the tensile strings. Okay. So, for this example, for this question, for okay. So for this particular question, kita akan menggunakan confidence interval, okay, for each machine atau each treatment. Kita akan menggunakan this formula, okay, mu I, okay, mu I equal to confidence interval y bar I dot plus minus T alpha per 2 K N tolak 1 set MSE dibahagikan dengan N. Okay. So kita tahu K sama dengan 6, N sama dengan 4. So K N tolak 1 dapat berapa? Oi, K darab N tolak 1 berapa? Oi. 18. 18, okay. So alpha sama dengan 0.05. So T alpha per 2 K N tolak 1 sama dengan T 0.02518. So tengok dekat table of T distribution. Give me what is the value of T 0.02518. .101. So yang lain dapat 2.101 sama dengan K tirasan. Dapat. Okay, dapat 2.101. 2.101. So MSE berapa? From Anova Table. Berapa nilai dia? 3.48. Betul, 3.48. So MSE sama dengan 3.48. Then YI dot. Berapa nilai dia? Sekejap. Okay. So YI dot yang ini adalah this one YI dot yang ini from summary table, okay, in Anova output. So awak tengok dekat summary iaitu dia punya
groups, yang awak ada table dia, groups, and then dia punya this one, average. Okay. So kita ada column 1, column 2 up until column 6. Okay. Sampai column 6 dia ada dia punya average dekat sini 17.2, 17.175 dot up until 18.025. So yang ini adalah Y bar 1 dot, Y bar 2 dot sampai Y bar 6 dot. Okay. So itu pentingnya table of ANOVA yang kita dapat. So masukkan dekat dalam yang ini formula for machine 1. Okay. Mu 1 95% confidence interval akan sama dengan Y1 dot, that mean 17.2 tambah tolak 2.101 darab dengan cert bagi MSE is 3.48 dibahagikan dengan 6. So dapat berapa? Okay. So untuk machine 1. So for machine 2, mu yang kedua is 17.175 tambah tolak 2.101 darab cert 3.48 bahagikan N bukan 6 kan, N 4. Salah tulis. Dibahagikan dengan 4. Okay. Dibahagikan dengan 4. So kira for machine 2, for machine 3, mu 3 dia akan ada 18.175 plus minus 2.101 cert 3.48 dibahagi 4. So dapat berapa? Calculate for that one up until mean yang ke-6. Cuba kira. So calculate one by one. For machine 3 and then you have for machine 4. Okay. For machine 4, mu yang keempat, tengok dekat table of ANOVA tadi dapat berapa? 17.75. Okay. Tambah tolak 2.3.48 dibahagi 4. Okay. For machine 4, for machine 5, mu yang kelima berada antara berapa? 18.425 plus minus 2.1 set 3.48 dibahagikan dengan 4. Okay. And the last one for machine 6, so mu 6 berada antara 18.025 plus minus 2.101 set 3.48 dibahagikan dengan 4. Okay. So cuba kira and give me the answer. Kira ya.
Okay, dapat? Berapa jawapan? Dah. Dah. The first one berapa ya? 19.1599 Lagi satu. negatif 2.3968. Betul ke? Yang lain dapat jawapan sama? Alah. 15.24. 15.24. Ya, kau check balik. 15.24 dan juga 19.159. Okay. Dia tak ada negatif. Sebab 17.2 tolak 2.101 darabkan square root 3.48. Meaning that you solve the first one on the right side. 2.101 tu darabkan dengan square root the whole thing. So the second one berapa? Min yang kedua for machine tu. $19.1347. 19.1347 dan 15.2153. betul 15.2153 dan juga 19.1347. Okay. Third one 16.2153. 16.2153 dan 20.1347. 20.1347. So mu yang ke machine yang keempat 15.7903. 3 dan 19.7097. 7097. Okay. So machine 5 16.4653. 4653 lagi satu bit 20.3847. 3847. So the last one Nabil 16.0653. 16.0653 dan 19.9847. 9847. So yang lain dapat sama dengan Nabil. Saya kira the first three je. So for the last three, hopefully yang lain pun dapat sama dengan Nabil. Okay. Sebenarnya nak senang awak pakai Excel ni, awak masukkan, solvekan yang belah sini. Okay. Awak create satu ni dekat satu kotak, solvekan yang ini, and then terus plus minus, ambil setiap ni daripada average dia. So senang guna Excel sebenarnya. Nanti awak select, klik, betul. Tu dapat terus jawapan dia. So yang lain dapat sama jawapan dengan Nabil? Dapat. Okay. Tengah salin ke? So kalau tengah salin boleh salin dulu. Saya bagi awak 2 minit untuk salin.
Done. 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 Yang lain done. Maaf hari ni COVID 7,000 lebih. Melaka berapa Melaka? 258. Katie Resan done. Katie done or not? Hafizah done. Daniel Zarif. Tuan Daniel dah, Tuan Daniel. Dah, okay. Syafiq dah, Tuan Syafiq. Syafiq Kyle. Dan Syafiq Kyle. Syafiq Kyle dah hilang, dah pergi syuting Syafiq, Muhammad Syafiq. Syafiq. Tak ada. Zakwan dan. Done. Okay, good. So hopefully yang lain pun done Ain pun done Nurul Ain binti Salimun. Gambar baru ni Ain, profile picture. Dan cik. Okay, good. So kita tengok the last question. Okay. So the last question dia kata, construct 95% confidence interval for the difference between means mu4 and mu3. So kita akan gunakan formula untuk difference of mean. Okay. So for the difference of mean, okay, kita ada dia punya formula. Okay. For the confidence interval, okay, confidence interval on the difference of means. Okay. So the formula for this one that we are going to use adalah yang kita pakai untuk multiple comparison just now. That we have take a look into this formula, meaning that this one. Where is it? Okay. Y bar I dot minus y bar j dot plus minus t alpha per 2 n minus k set 2 mse dibahagikan dengan n. Okay. So take a look at this formula. T alpha per 2 n minus k. Okay. N kecil sama dengan 4, k sama dengan 6, n besar sama dengan 24. So dia akan sama dengan T 0.025, 24 tolak 6 is 18. Tadi kita dah tengok dapat 2.101. Okay. So MSE from table of Anova, kita dah tengok just now dapat dia sama dengan 3.48. Okay. So from summary table kita dapat average summary table in Anova. From the summary table in Anova, so kita dapat y bar, soalan dia apa? For the difference on mu 4, y bar 4 dot dan juga y bar 3 dot. Okay. So mean keempat, column 4, the average is 17.75 dan y bar 3 dot, kolom ketiga, the average is 18.175. Okay. So calculate the 95% confidence interval of mu4 minus mu5 akan sama dengan 17.75
tolak 18.175 plus minus 2.101 set 2 darab MSE is 3.48 bahagikan dengan N sama dengan 4. So kira dapat berapa? This one. Saya tak kira lah, malas. Kau kira? Bagi saya jawapan. Bit, kira bit. Lepas tu bagi aku jawapan. Cik, Apa jawapan? 2.346 2.346 dan negatif 2.771. alah bit. Oh ni Terbalik. sorry. saja je. Berapa bit? Negatif Negatif 2.771 negatif 2.771 dan 2.346. 2.346. Okay. Thank you bit. Tahu pula betul tak? Yang lain sama tak jawapan dengan Nabit? Kalau sama betul. Kalau tak sama, siapa yang salah? Kita check. Kira. Dengan kira, okey. Jakuan dengan kira. Yang lain-lain check sama tak dengan Nabit? Saya memang tak kira, tunggu jawapan awak je. Dan jakuan? Jap. Okey. Ada pun survey on. Dapat lain lah. Tempat lain? Yang 2.771 tu dia tak tolak kan dengan yang depan. Dia tak tolak. Maksud kau? Maksudnya negatif 2.771 hanyalah nilai untuk Belakang. belakang. Oh, okey. So dapat jawapan ni berapa? Ya. Negatif 3.1964 1. Negatif 3.1924. Negatif. Halah je lah. Negatif apa? 3.19 3.2. Negatif 3.19. Zakuan pun dapat negatif 3.19. So betul lah ni, put. Okay. Tadi ni bit, kau terlupa nak tolak bit. Macam mana nak buat cik? Saya tak tahu yang tu. Macam mana nak buat yang tu? Macam mana nak buat ni, sekejap saya share. Tolak dulu yang depan. Saya kira guna Excel, prefer kira guna Excel. So, dia sama dengan, kau nampak tak Excel ni? Nampak. Okay, nampak kan? So, tadi dia punya, apa nama dia? 3 dan juga 4 kan? 4 dan 3. So, formula dia, lepas tu dia ada 2.101. Dan dia ada sama dengan, Allah, aku lupa formula. 2 MSE darab 6.
2, okay. 2 kurungan, double kurungan 2 darab MST is this one. Okay. Dibahagikan dengan N kita berapa? 4. Okay. So, dapat yang ini, 1.74. Square root. Square root. So, saya ambil SQRT. Okay. So, T saya, T daripada table 2.101. Then formula dia 95% okay, confidence interval on difference of means okay. So sama dengan buka kurungan mu 4, this one 17.75 tolak dengan this one 18.75. Okay, tolak dengan buka kurungan T darabkan dengan dia punya square root, this one, enter. Ini yang tolak. Then untuk yang tambah saya ambil apa nama dia, sama dengan yang ini 17.75 tolak 18.175 buka kurungan tambah buka kurungan T darabkan dengan this square root. So enter. So dapat jawapan Yaya tadi betul. Negatif 3.19 dan juga 2.346. 4. So dapat yang lain? Oh, Zakuan dapat? Dapat. Okay, Bit. Dapat Bit? Kita tolakkan dulu Bit. Kau ambil 13.75 tolak 18.175. Okay. Biasa lah tu. So that is the answer for that particular question. Yang lain dapat Amira, Syafika, Tasha, Nur Fadilah, Tasha. Dapat. Dapat. Okay, so sebenarnya kalau macam contohnya yang tadi ni awak kena kira sampai 6 for this example. Senang awak kira guna Excel. Kalau kena guna calculator nak kena type satu-satu kan. So tengok dekat formula awak set letak T yang ini. Lepas tu yang ini apa? Square root 3.48 bahagi 4. So ambil. Just ambil. Tolak-tolak tambah. Tolak-tolak ni. So enter tu dapat. Tapi tak boleh drag lah sebab kita deal dengan beberapa bacaan that located in a different sequence dekat dalam Excel. Okay. So kalau dah, cuba baca exercise yang kita buat lagi satu yang unequal sample size, that one. Exercise 3. Those who have finished, see exercise 3. The study measure the absorption rate of 3 different types of organic chemical solvents. Dah. Yang ni dah share screen. Oh, saya tak ni. So kalau tadi dapat jawapan dia, hopefully everyone is done lah. Kita buat soalan ni pula. Okay. Cik. Cik pergi dekat kira-kira yang last kali tu balik. Kira-kira tadi yang last kali. Kira-kira tadi ya? Excel file tadi. Bukan. Yang Dr. Jana conteng tu, yang ketiga tu, jawapan tu. Ke dah tak ada? Aku tak save tadi. Okay. Kenapa? Kau tengah nak salin ke? Sekejap, saya tulis. Tak adalah. Ayo. Nak minta tolong. Tak Tolong apalah. Tolong apa? Tolong SS je. Okay, tak apa. Apa dia? SS, shot sendiri. Ada orang minta tolong tu. Ambil gambar je. Screenshot.
Tak, saya tulis balik. Alah, ya. Mula-mula SS aku ingat shot sendiri screenshot. Macam-macam bahasa budak zaman sekarang. Kalau SS tu shot sendiri. Tak apa ni. Let me write it back again. So, kita menggunakan 95%. Okay. Confidence interval. Okay. In the difference. Okay. Of mu4 and mu3. So by using this formula, y bar I dot minus y bar j dot, okay, plus minus t alpha per 2 n minus k set 2 mse dibahagikan dengan n. So kita ada alpha equal to 5%, n sama dengan 4, k sama dengan 6. So T 0.025, N besar sama dengan 24. So yang ini 18 dapat 2.101 from table of T distribution. Okay. So MSE from Anova Table dapat sama dengan 3.48. Okay. So for machine 4, y bar 4 dot dapat dia sama dengan 17.75. Okay. And for machine 3, y bar 3 dot dapat sama dengan 18.175. Okay. So the 95% confidence interval akan sama dengan 17.75 tolak 18.175 plus minus. Okay. Dia kena tolakkan siap-siap dekat depan. Plus minus 2.101 set. Tak muat dah. Confidence interval akan sama dengan 17.75 tolak 18.175 plus minus 2.101 set 2 darab MSE. MSE tadi 3.48 dibahagikan dengan N adalah sama dengan 4. So kira dapat negatif 3.1964 dan juga 2.3464. So dapat ini adalah dia punya difference on the mean. So pengiraan dia tadi saya kira guna what we call it, guna Excel sebab nak senang. Thank you. Okay, done. Dan Okay. Yang lain done? Kalau ada tengah nak salin. So yang done, kita buat the last one, exercise yang ketiga tu untuk unequal sample size. Okay, yang lain-lain tu nanti awak boleh try by yourself lah. So, boleh baca dulu exercise yang ketiga. Siapa yang nak salin tu boleh salin. You can baca first. Exercise 3 Yang ketiga yang ada unequal sample size. Ada aromatics, chloralkane okey. dengan ester. Siapa duduk Selangor? Selangor 2642 kes hari ni. Melaka yang kecil 258, banyak tu. Johor 664. Said duduk ni, Perlis 8 kes. Oh, Said tak ada, Said section lagi satu.
Okay, dah nak? So kita tengok kepada this one, exercise ketiga. So a study measure the absorption rate, kadar serapan on 3 different types of organic chemical solvents. These solvents are used to clean industrial fabricated metal parts and are potential hazardous waste. Independent sample of solvents from each type were tested and their absorption rates were recorded as a mole percentage. Is there a significant difference in the mean absorption, tertinggal A tu, tertinggal AB, absorption rate for the 3 solvents? Use p-value of the test, and which solvent will you use? So dia nak tengok kadar serapan untuk organic chemical, bahan kimia, solvent apa? What is solvent in Malay? Solvent ni macam Pelarut. pelarut. Oh, kalau pelarut. Contohnya dia nak buat apa ni? Pelarut. Industrial fabricated metal. So dia nak tengok kadar serapan bagi 3 jenis pelarut chemical dan digunakan dalam sesuatu what we call it, dalam sesuatu fabricate metal industry. So dia ada 3 aromatics, chlorol, apa benda lah masalah dia ni. Susah je nak sebut. Chloralkane. Chloroalkane. Oh, chloroalkanes. Tengok. Untung ada Dabi. Apa tadi dia buat? Chloroalkanes. Chloroalkanes and esters. Okay. So, kalau awak tengok this one, dia punya, terus detect what is the value of N. N dia sama or not? N dan K. K berapa K? 3. Okay, 3. Okay, so kita ada 3 treatments. So 1, 2 dan juga 3. So N tak sama. So ini terjatuh dalam case unequal samples. Okay. So kalau tengok ester ni N3 sama dengan berapa? N2 sama dengan berapa? Dan N1 sama dengan berapa? 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. So N1 9, 1, 2, 3, 4, 5 kali 3, 15. Yang ini 1, 2, 3, 4 tambah 4, 8. So dapat total N besar sama dengan 9 tambah 8 tambah 15. Apa? 8 tambah 8, 16, 17 tambah 15. 7, 8, 20, 32. Okay. Dapat N besar sama dengan 32. So soalan dia, is there a significant difference in the mean absorption rate for the 3 solvents? Use p-value approach. So untuk soalan ni, kita akan gunakan equality of mean. Hypothesis testing for the equality of mean. So kita nak menjawab persoalan adakah mu1 sama dengan mu2 sama dengan mu3. So soalan ni, which solvent will you use? Depends on jawapan pada hypothesis testing. Kalau ada difference, so kena buat test satu-satu. Kalau tak ada difference, meaning that you can choose either one of the solvent used. Okay. So sebab kita nak test equality of the mean, step 1 adalah terus buat dia punya Anova Table. So kau buat Anova Table, key in this data in the Excel file. Tengok macam mana nak key in data and then how you are going to run the Anova Table. Tiba-tiba saya terasa sangat lapar. Sama doktor. Itulah. Diet. Semalam dah makan nasi, pagi ni tak boleh makan nasi. Kalau tak makan apa pula nak makan aku ni? Ada yang balik asrama? Zamir Siapa yang balik asrama? Anak PA saya ada yang balik asrama tak? Ke semua duduk rumah? Aku tanya soalan tak suruh orang jawab. Suruh orang buat kerja. Tak ada kot. Kat Pulau Kapal saya ke ya? Pulau Redang ni. Redang pula. Daerah mana tu? Marang. Marang. Dah tak ramai Mak Soleh kat sana?
Tak ada. Kat tu kot. Perhentian kot. Perhentian boleh lah, boleh jumpa Mak Dang. Mak Dam Pulau Kapas lah. Wah, salah. Pulau Perhentian lawa kan? Yang paling antara yang cantik Pulau Perhentian kan? Pulau tu Pulau Redang yang lawa. Pulau Perhentian tu macam dia banyak aktiviti. Oh, tapi dekat-dekat semua pulau. Jauh. Pulau Perhentian dekat Besut. Pulau Redang tengah. Alah. Semua kena naik bot lah nak ke pulau-pulau tu. Berenang pun boleh je. Tu kalau tak meninggal lah kan berenang. Naik sampan, naik rakit. Syok sikit. Tu semua wishlist tu. Tak sampai hajat lagi. Bila dah nak ni kan. Itulah. Okay. So masukkan data and then check. Check apa nama dia. Awak punya Excel. Output. Sama tak? Okay. Remember this one unequal sample size and macam mana cara awak nak key in data tu. Dia punya cara analisis sama je. Data analysis, Anova single factor and kena tahu dekat mana data awak. Okay. Data awak dari mana ke mana dan how you are going to key in the data. Select the data. Group by which one. Okay. So cuba key in and then tunjuk dekat saya dia punya output. So try one by one. Data Zakwan nak tunjuk. Apa Zakwan nak tunjuk tapi beritahu kat Yaya? Korang ni pasangan kekasih ke? So misteri. Okay lah sama-sama ni. Seorang Kelantan, seorang Terengganu kan? Dekat. Dia Melaka dah cik. Oh ya ke? Saya KL, Kuala Linggi. Kuala Linggi. Asal. Kuala Linggi kat KL ke? Kuala Linggi kat Masjid Tanah. Oh alah. Alah dekat je kau Zakwan. Tu Gabor dekat mana tu? Pantai Puteri Bukan? Dekat Dungun. Dungun. Okey lah boleh lah. Sebab belajar kat Dungun dapatlah Yaya orang Ganu. Makan keropok leko. Oh sedapnya. Yaya nak orang KL. Okey lah tu dapat Kuala Linggi. KL juga. Tak nak je dia. Dia mana kau cakap orang KL baik kau cari orang Terengganu je Yaya. Tadi duduk kat bandar besar ni lagi pening kepala. Banyak duit habis. Kau ambil Rohaizi ke? Kan? Kuala Linggi pun okey lah. Ada orang nanti cik. Okey, kau kecewa lah tu sebab dia dah ada orang lain. Ambil David pun okey. Jiwang apa? Duduk dalam hutan. David dah Seorang. ada cik. Semua dah ada? Cepat je kau. Cik. Okey dah baguslah. Tapi memang penting lah untuk ada teman tapi mesra atau partner. Boring-boring ada orang kau nak ngaruk. Okey. Okay, done. Yang lain-lain. It's what we call it a need in life. The nature of human to have someone special. Sebab the best bila boleh berbual on deep issue. Isu dunia, isu pasal Presiden Amerika, lagi apa. Pada saya itulah yang bestnya. Tapi kalau dah lain-lain tu, nothing different pun. Okay. Done. Siapa tadi yang nak tunjuk Zakwan? Mana? Share, answer. Tengok sikit awak punya Excel file. Apa yang awak dapat. Alah, dah 3.54 dah. Okay, so Zakwan dapat kolom 1, kolom 2, kolom 3 and then dia punya F value adalah, okay betul cara Zakwan letak data. Dia store everything dalam satu kolom and then the Anova dah dapat
F24.5115, p-value 5.86. Okay. E negatif 7 dan F crit 3.32. So betul yang lain dapat sama dengan Zafwan. So this is the right answer. Okay. So yang tak dapat boleh check betul cara Zafwan key in data, dia place all the reading dekat dalam kolom and then awak ambil data analysis Anova single factor group by column. Okay. So then place dekat mana awak punya output that you are interested. Okay. So P value, sebab soalan kata guna P value, dapat P value 5.9 E negatif 0.7. That means 0.00000059. Okay. So kita akan reject or accept H0 in this case. Reject or accept H0. Oh ya, aku dalam soalan ni. Reject or accept H0. Reject. Reject, okay, because P value is less than alpha. So, kita buat dia punya what we call it, the hypothesis testing for this one. Exercise 3, new slide. Okay. So, hypothesis testing, because the question state in here, not presenter view, concurrent. Okay. Is there a significant difference in the absorption rate and use P value? So H null, that's the hypothesis testing. Okay, H null mu1 equal to mu2 equal to mu3. Okay, sebab kita ada 3 absorption, aromatics, chloroalkanes and also another one apa benda tu, esters. Okay, so H1 mu1, at least 2 of the means absorption are not equal. At least 2 of the means of the solvents, okay, are not equal. Okay. So this is the first step. Second step, dia kata dia ada cakap tak? Dia tak ada cakap kan alpha. Does it state in there alpha or not? Dalam soalan ada bagi tak alpha? Tak ada. Ada. Tak ada. So kalau tak ada kita ambil berapa? 0.05. 0.05. Okay. The standard is 0. Taking alpha equal to 0.05 sebab ini adalah dia punya standard. Okay. So from here step ketiga, P value from Anova Table awak akan dapat sama dengan berapa tadi? 5.86 E negatif 0.7, meaning that 0.123456586. Okay. Itu adalah nilai P value yang kita dapat. Okay. So from here, reject H null. Okay. Reject H null if P value less than alpha. So daripada sini awak dapat P value 0.123456586 is less than alpha equal to 0.05. So decision, okay, reject H null. Okay. Dan step kelima, conclusion, okay, because kita reject H null, the conclusion will be based on H1. So at least 2 of the means, at least 2 of the solvents, okay, at least 2 of the solvents are having different means absorption. Okay. Sekurang-kurangnya 2 peluntur
akan memiliki kadar serapan yang berbeza. So from here, untuk soalan yang kedua, okay. Soalan lagi satu dia kata which one, okay, you will choose. So yang ini awak buat multiple comparison. Tapi kena banyak lah multiple comparison. Awak kena buat mu1 equal to mu2, mu2 equal to mu3 atau mu1 equal to mu3. So tengok yang mana ada beza, then yang itu yang akan awak pilih. Okay. So that one boleh can try by yourself lah yang this one. Atau nak senang sebenarnya kita boleh tengok juga dekat Anova Table tu. Dekat dia punya mean. Yang mana kadar serapan paling tinggi, average paling tinggi, yang itu yang kita akan pilih. Kan? By logic, it will be that one. Yang mempunyai the highest level of our section, that is column 2. Chloroalkanes yang akan dipilih. Because the mean of the absorption for the solvents by using chloroalkanes yang paling tinggi. Okay? Atau kalau nak lagi bagus, you buat multiple comparison between each of the pair that I show in the, what we call it, in the slide. So dapat So exercise 2 dan exercise 4 kau boleh buatlah sendiri. Lebih kurang je cara macam tadi. Cumanya tak ada jawapan akhir, ada dalam buku ni dia ada bagi jawapan akhir, tapi saya tak sure betul ke tak. Sebab yang soalan 1 pun jawapan akhir dia salah. Apatah lagi yang lain-lain. Tengok exercise 3 ni jawapan akhir dia betul ke tak. Soalan yang ketiga okey. Tapi dia tak ada continuation. Bolehlah nanti saya bagi, cuma I'm not sure whether it's correct or not. Because this one is the solution from the book. Nanti saya letak in Microsoft Teams. Solution for all the exercise. Okay. So ada soalan? Because kita dah exceed 2 minit ni. Tak ada. Tak ada, done. This one. Kalau yang tengah salin boleh salin. Done. Done. Dah.